Ali-ali. Kita tak tukar. Mambilah. Ya. Dalam kamera tak nampak. Kita kena low angle baru nampak. Pacak kat bukit ni. Final climb of the day. Ada teruk mana. We just label as categorized climb. So dia macam teruk lah. Dia okay je. And then we're going downhill all the way sampai terang, terang. Hello, welcome back to the climb. Last, lagi 1 kilo tu habis. Tu turun bukit, 10 kilo turun bukit. Yeah, ajak borak pula. Sorry guys. Bukit ni dia macam GCE lah, dia naik, flag jap, untuk naik balik. Tapi dia 7-8% lah. Ui, panas dia sekarang. Panas gila weh. Tak patut sebut tu tadi. Tadi sebut kata nak sebut tak panas kat climb. Kena dia bagi. Dekat dengan matahari je. Okay, kamera nak simpan jap. Nak layan perasaan. Lepas tu nak jumpa kat bawah, kat downhill. Ciao. Beca surfing. Nak settle lah semua bukit. Sekarang dia rolling, tapi banyak turun bukit. Tapi sekarang ni nak tanya, Cak, apa benda tu, Cak, apa kau? Garam ke sia? Putih. Ui, tapi legit panas tu. Dah nak sampai ni, dia bagi. Kilo lagi nak sampai, tapi stop cari air sekejap sebab takut kat hotel nanti check in terus masuk kedai pula, masuk hotel, masuk bilik malah kabut nak cari jalan keluar. So beli siap-siap, cari hotel, rehat sekejap, mandi, kau panas macam lostak. Mungkin 5 kilo nak sampai hotel. Panas gila weh hari ni. Tadi dia bagi, dia belanja lah kat awan-awan tailwind. Panas. Nak sampai hotel tu panas. Tapi okey. 5 kilo lagi nak sampai. So, tak berapa nak mental sangat. Cuma sini banyak traffic light. Yang tu mental. So, daripada Terang nak pergi Krabi. Esok Krabi. 140 kilo. Lebih kurang macam ni lah. Cuma esok rasa gerak awal sikit kot. Timing sini baru tahu dia cerah awal. So, esok rasa pukul 6.30. 6 tu boleh gerak. Subuh pun pukul 5 eh. 4.59. So okay lah, boleh gerak pukul 6. Alright, so now we going to the hotel. Traffic gila sikit sini sebab dah masuk bandar. I'm gonna put the camera away. See you guys at the hotel. Malaysia. Seminit saya dah tunggu. Minit lebih. Ni geng-geng 199 kan? 199 tak gerak, tak feel like poker. 199 version Terang. Nampak? Flat. Terang, we out here. Okay. Dah sampai lah Terang. 149.4. Aku punya lah. Azmi. 149 lebih kurang lah. Okay lah, berapa jam? 5 jam 8 minit. 9 minit. Sama lah. Lebih kurang. Okay lah, ini banyak tailwind lah, banyak membantu. Tu kita kat hotel sekarang. Apa nama hotel ni? Tom Trang Hotel. Saya macam nak beli Leo. Beli itulah apa? Raspberry soda. Ya, naik bilik dulu. Kita check in. Then kita borak. Hello. Sudah siap? Dah mandi apa semua? Baju pun semua dah basuh. So tengah gantung baju, tengah bahan orang. Lagi cari makan. So I think nak end day 2 kat sini lah. Malas nak buat kamera, nak transfer sikit-sikit. Then see you guys tomorrow morning. Ciao.